ada beberapa perkara yang menarik satu adalah kerana uh, kita malam ni akan ada kemo selain daripada vintage dan stylo kita ada kemo uh, edition uh, kita ada banyak barang vintage uh, selalunya vintage uh, 2 3 hari lepas saudara lihat kebanyakannya adalah Levi's uh, tapi kali ni kita bawa Lee untuk saudara tengok selain daripada kemo collection yang agak menarik kemo sama ada saudara perlukan daripada perang Korea uh, saudara ingin uh, koleksi daripada uh, Perang Vietnam eh uh, saudara ingin collection dalam bentuk eh uh, jaket uniform ataupun ponco uh, poncho shirt gini daripada kain poncho uh, kita ada lee uh, lee adalah uh, lee terbaik kita panggil malam ni eh uh, collection lee daripada saiz 36 38 dan 40 dan uh, suka saya jelaskan bahawa kemo yang turun malam ni adalah semua collector's item. Uh, ini adalah semua collector's item. Uh, tidak banyak player kemo yang hantar kemo biasa-biasa semuanya hantar kemo yang luar biasa. Uh, ini antara satu lagi uh, kemo uh, daripada Tiger Strike yang dikeluarkan dalam bentuk yang jarang kita jumpa. Selalunya hanya dalam bentuk kemeja ni yang saja selalu jadi uh, rebutan collectors. Tapi malam ni uh, kita ada uh, dalam bentuk uh, poncho jacket uh, dengan desain yang menarik uh, dan masih lagi saya consider ini adalah daripada uh, Vietnam kerana ini adalah uh, design uh, yang menjadi heritage uh, Amerika dalam Vietnam War. Tapi kita juga ada daripada World War II dan kita ada juga daripada uh, perang Korea, uh, collection daripada kemo. Uh, selain itu saya nak sambung semalam untuk saudara lihat perbezaan antara uh, 60 tahun perjalanan uh, apa ni perjalanan Converse. Semalam kita dah bercerita tentang Marquis Mill Converse iaitu pengasas Converse yang mengasaskan Converse pada 1908. Kita tahu daripada mana datangnya Jack Passer. Jack Passer adalah atlet yang gagal dalam sukan bola keranjang yang kemudiannya menyertai Converse sebagai juru jual. Tetapi akhirnya beliau berjaya mempengaruhi Converse hingga dia diterima sebagai designer dan Jack Passer, Jack Passer adalah salah satu desain Converse yang dianggap paling berjaya. Uh, sorry, apa ni Chuck Taylor antara salah satu desain Converse yang paling berjaya yang membawa heritage Converse pada tahun 1920 dengan desain beliau yang pertama iaitu logo Converse yang dipakai pada bahagian belakang. Jadi kita juga tahu tentang uh, selepas Chuck Taylor kita tahu tentang Jack Parcel tidak ada desain Jack Parcel malam ni. Uh, cuma saya nak tunjuk kepada saudara semalam yang saya kata terlambat sampai adalah uh, Converse pada era Futura Laboratories. Ah uh, ini adalah 60 tahun evolution Converse yang saudara boleh lihat, uh, Converse pada tahun 60-an dan ini adalah Converse pada tahun 2020. Ah uh, saudara boleh nampak perbezaan antara bagaimana evolution Converse dari segi design uh, daripada design yang dilihat sebagai kasut yang dipakai oleh rakyat Marhain di Amerika Syarikat ketika demam uh, bola keranjang menjadi sebahagian daripada permainan jalanan di Amerika, maka Chuck Taylor mereka bentuk uh, Converse yang dikatakan boleh dijual dengan harga yang murah. Tetapi Converse melalui evolution selepas 2004 seperti mana saya jelaskan kepada saudara setelah Converse hampir hampir mengisytiharkan diri mereka bankrupt, Converse diselamatkan oleh Nike dengan pembelian uh, 305 juta USD atau bersamaan dengan 1.3 bilion ringgit Malaysia menjadikan Converse yang saudara lihat dalam bentuk yang sangat common begini berpindah kepada Converse yang mempunyai bentuk yang sangat unik begini. Uh, ini adalah Converse uh, dalam era designer Uh, modern uh, yang bekerjasama dengan uh, Futura Laboratories beliau seorang designer yang dianggap berjaya lahir di New York tahun 55 dan pada lewat 70-an ketika berusia hujung belasan tahun beliau telah pun menjadi artis graviti yang terkenal sebelum menyertai tentera US tapi pada tahun 80-an Futura menjadi designer yang agak prominent di seluruh dunia dan paling diraihkan di Jepun Kemudian Fortura menandatangani sebahagian daripada desain beliau dengan Converse. Untuk melihat uh, ini adalah Converse Fortura, dua keluaran yang terbaru. Uh, ini adalah uh, brand new, uh, belum dipakai. Bukan pre-love tapi adalah betul-betul brand new. Dan saya boleh bandingkan. Inilah evolution Converse dalam tempoh 60 tahun. Kita lihat perbezaan Converse daripada era Chuck Taylor uh, yang meninggal pada tahun 1990-an. Dan ini adalah Converse setelah bekerjasama dengan uh, Futura Laboratories, seorang designer American yang begitu popular. So, dapat lihat. Ini daripada desain seorang yang sangat simple yang ingin memajukan Converse sebagai kasut jalanan bagi masyarakat Amerika yang sedang mengalami demam bola keranjang pada tahun 70-an. Uh, pada tahun uh, uh, 20-an. Berarti dia mereka bentuk kasut yang sesuai untuk Amerika sebelum menjadi sebuah negara maju ini adalah desain yang paling casual dan ini adalah desain setelah Converse berjaya menjadi jenama dunia yang berjaya selepas 2004 apabila diambil alih oleh Nike, Converse mengalami reformasi desain yang sangat besar. Yang inilah desain-desain baru Converse, uh, tapi bagaimanapun walaupun Fortura yang desain ini saudara lihat cantik pada uh, bahagian kulitnya, kesan kemo adalah kesan psikologi kerana Fortura Laboratories adalah bekas uh, veteran tentera. Jadi kebanyakan desain beliau yang uh, tertera kepada semua koleksi di bawah Futura ini adalah desain yang dipengaruhi oleh ketenteraan. Walaupun dimodernkan dengan sedikit uh, nilai graviti kerana beliau adalah artis graviti. Pada lewat tahun 70-an dan 80-an beliau adalah seorang artis graviti amator, vandalism di Amerika. Sebelum beliau kemudiannya menjadi artis graviti dunia yang desainnya berharga ratusan ribu ringgit. Bayangkanlah Futura Rebordetris ni. Dia membuat desain dia kepada sebuah basikal biasa saja, basikal itu boleh mencapai harga setengah juta kerana desain-desain beliau. Kerana beliau dianggap sebagai artis reformasi bagi uh, bagi uh, konflik perang. Uh, kalau dalam filem kita akan menganggap Fortura adalah Oliver Stone. Uh, kalau saudara menonton Born on the 4th of July, uh, saudara menonton uh, Heaven and Hell, uh, bagaimana filem bekas doktor dalam perang Vietnam. Uh, melukiskan keganasan perang sebagai sesuatu yang sangat memalukan Amerika Muncul Futura Yang membawa uh, beberapa ikonik perang ke dalam desain beliau Dan beliau bekerjasama dengan Converse Ini antara yang menarik uh, Untuk disimpan kerana pertama kali Converse membuat reformasi yang sangat luar biasa kepada tapaknya Ini adalah perkara yang unik Kerana saya tak pernah melihat Converse dalam sejarahnya Kecuali apabila bekerjasama dengan Futura Membuat reformasi dengan menjadikan tapak kasut Converse sebahagian daripada ikonik dalam desain. Kalau saudara lihat desain ni, kita boleh faham uh, yang saya sebut pada malam dulu mengenai kasut ini uh, boleh disebutkan sebagai split personality uh, ataupun kita sebut sebagai uh, dua jiwa dalam satu kasut kerana seorang tentera saja yang boleh menceritakan uh, kecerahan hidup dan kegelapan hidup. Sebab tu saya beli kerana saya tahu kata desain kasut ini adalah Desain yang tak pernah dipraktikkan oleh Converse dalam sejarahnya. Sebab Converse bukanlah kasut estetik atau artistik. Secara commonnya, Converse bermula pada era 60-an dengan desain yang begini, yang biru ni. Iaitu desain yang betul-betul men menghasilkan kasut yang murah tetapi sesuai untuk sukan bola keranjang. Dan ini adalah desain 10 tahun selepas desain ni, Coach yang menjadi rebutan. Aa, masih lagi tiada reformasi yang besar kecuali pada bentuk warna Saudara dapat lihat dan ini adalah converse yang dihasilkan pada 80-an. Seseorang perlu tolong. Uh, ini adalah converse 80-an. Berarti antara tahun 60-an, 70-an dan 80-an, ini saja reformasi yang dapat dilakukan oleh converse dari segi reka bentuk. Iaitu mereka pergi kepada bentuk jacket. Daripada plain colour, plain colour yang dull kepada plain colour yang striking dan kemudiannya kepada bentuk checkered. Tetapi hari ini, Converse telah mencapai satu tahap yang luar biasa apabila mereka menandatangani uh, perjanjian desain dengan Futura Laboratories, seorang artis uh, American yang popular di Jepun. Kalau sebut saja Futura, tak ada benda dia. Saya ingat kan, kalau batuk Futura menghasilkan lakaran, lakaran itu tetap bernilai berpuluh ribu ringgit. Uh, ini adalah kelebihan uh, Futura yang menjadi rebutan uh, pelbagai uh, jenama untuk berkolaborasi dengan dengan beliau dan ini adalah dua design Fortura yang ada pada converse yang tak sempat saya tunjuk semalam. Okey, uh, malam ni kita ada beberapa converse yang dibawa untuk dijual, antaranya uh, locat dua-dua ni adalah locat 70s a uh, bundle yang menanti saudara yang berminat untuk mem membuat uh, simpanan koleksi bagi converse 70-an yang bukan repro. Ini adalah Converse tulen 70-an yang masih lagi saya anggap sebelum datangnya pengaruh Jack Puzzle. Kerana Jack Puzzle apabila meninggalkan BF Flyers, Dunham dan juga New Balance, beliau menyertai Converse. Dan apabila beliau menyertai Converse, inilah Converse-Converse yang walaupun bukan Jack Puzzle tetapi Converse yang berada pada era Jack Puzzle. Sedih sebab malam ni pusing cari, tak dapat Jack Puzzle. Sedangkan banyak jet puzzle tapi kadang-kadang pening lah tu. Dan saya pun tertinggal jet puzzle di rumah walaupun saya ada satu atau dua jet puzzle. Tapi sebenarnya di Malaysia secara rutinnya kolektor lebih ekstrim kepada menyimpan barangan Chuck Taylor. Kerana Chuck Taylor desainnya bermula pada era awal Converse. Iaitu Converse uh, ditubuhkan pada 1908. Uh, menjadi kasut yang tidak begitu dipedulikan oleh Amerika hinggalah apabila Chuck Taylor menje, uh, mendapat kerja sebagai juru jual tetapi beliau berjaya membina reputasi dirinya di Converse uh, dan mempengaruhi Marquis Mill Converse iaitu pemilik ataupun founder uh, Converse untuk memberikan dia ruang untuk membuat reka bentuk kasut terutama mengubah suai kasut Converse supaya menjadi kasut yang relevan bagi penggunaan rakyat Amerika yang secara casual bermain bola keranjang di merata tempat. So, saudara dah dapat tengok evolution yang saya tunjuk tentang uh, Converse, agak lebih detail uh, dari segi uh, melihat uh, design dia, hinggalah saudara saya katakan dapat melihat desain baru dengan uh, Futura Laboratories. Okay, kita janji kata malam ni, uh, sebab kita tak pernah buat uh, camo, celoring, tentera ni. Uh, malam ni kita buat, uh, cuma agak mengejutkan saya adalah, semua player menurunkan collector's item. Berarti tak ada barang-barang uh, kaleng-kaleng lah. Semua barang-barang yang uh, makan dalam lah. Uh, ini kalau saudara tengok. Huh? Uh, kita akan cakap tentang harganya nanti. Uh, ini adalah uh, ponco... Uh, tak huh? Yalah, tak dijual. Oh, tak dijual tapi kalau saudara kena, kena menawarkan harga... ...yang boleh menyebabkan pemiliknya berubah fikiran. Okay, kalau soal akidah itu tak ubah. Dalam pemilikan barang ni jangan ceritalah. Semua orang akan berubah akidah dia bila tawaran yang baik diberikan. Okey. Uh, saya bagi tahu sekali lagi bahawa yang digantung di sini saya harap saudara dapat dengar tadi ya. Ini adalah daripada uh, generasi uh, perang uh, Vietnam uh, 1950s. Uh, kerana, uh, sorry, ini adalah daripada generasi perang Korea, 1950s. Uh, yang ini daripada uh, uniform tentera Portugal. Uh, Portugal Army. Yeah, ini dalam bentuk kemeja, bukan jaket. Uh, ini untuk kemeja dan bukan jaket. Berarti dia tiada dua kocik di bawah. Yang ini daripada generasi perang dunia pertama. Uh, yang untuk collectors, ini adalah barang yang menarik. Kerana ini adalah daripada perang dunia pertama. Uh, Saiz 21, boleh dah aim sekarang. Saya hanya brief secara... Saya preview secara uh, sepintas lalu. Ini adalah gol gol collar. Ah uh, nah daripada perang dunia pertama manakala ini yang paling direbut kerana ini saya boleh jelaskan kepada saudara boleh membayangkan heritage daripada uh, perang Vietnam 19 uh, hujung tahun 1960-an hingga awal tahun 70-an. Saya sedang mencari uh, kalau ada yang Okey, kita akan berpindah Nuah, tolong ikut saya sekejap. Kita akan berpindah ke seberang sini. Kerana masih ada beberapa desain menarik uh, untuk uh, uh, collection perang. Ini antara yang menarik saya lihat. Okey. Collection. Uh, dengan menggunakan kain uh, nylon. Cam canvas nylon. Uh, dia agak menarik walaupun dia jaket bomba tapi canvas nylon. Kita ada jaket yang half begini bagi saiz yang lebih kecil. Uh, masih ada satu desain yang macam US Navy. Yang USN tadi. Uh, saya memilikinya warna biru. Uh, ini antara desain yang menarik. Kerana ha, baliklah pendapatan. Pakai dari atas atau pakai dari bawah. Uh, sebutan yang betul dari bawah. Iaitu memasukkan kepala anda dari bawah. Dan keluar di atas. Okey. Dan ini antara yang menarik juga. Uh, saya tengok dah tadi. Dan saya rasa memang sangat menarik. Untuk saudara lihat. Uh, bagi mereka yang collect. Uh, barangan uh, kemo kerana hooknya. Yang paling penting adalah kerana kainnya. Ha, uh, ini adalah kain kosong. Cantik. Okey bagi saya yang yang minat uh, uh, kain yang yang nipis uh, ini adalah uh, kemo yang menarik. Bagi saudara yang meminati desain yang sukar ditemui ada dua. Ini yang paling tak pernah saya lihat. Okey saya tak boleh nak gazette pada saudara until nanti bila sesi ni datang dan player ni maklumkan, ini antara design yang tak pernah saya lihat dan saya tak fikir ini adalah daripada Amerika, uh, mungkin uniform bagi negara kena snap dan google dan ini satu lagi yang menarik bagi mereka yang mahukan jaket ini saudara lihat di dalamnya ok, uh, saya tak pasti sama ada dia uniform ataupun dia fashion tapi kalau lihat pada keadaannya, dia seperti fashion aa uh, Yes, ini adalah hunting jacket Berarti dia jatuh di bawah kategori camo fashion Jika saudara berminat Nanti saudara boleh memintanya Sekarang saya bagi peluang Saudara untuk mengintai Tapi bagaimanapun hati saya berada Kepada yang ini uh, Kerana ini adalah uh, World War II uh, Saya dapat-dapat lihat uh, Kesemua yang ada pada uh, Uniform ni Tidak terusik Iaitu betul-betul barangan uh, 1950s uh, 1940s anda uh, so dapat bayangkan eh, bahawa dia telah berusia 80 tahun kebanyakan veteran perang daripada World War II boleh dibilang dengan jari uh, di United Kingdom ada tak sampai 10 orang lagi yang berlarak pada setiap hari kebangsaan United Kingdom yang mewakili uh, apa tentera British yang menyertai apa ni, Perang Dunia Kedua uh, hanya tinggal tak kurang daripada 10 orang, dan tapi uniform dia masih ada untuk saudara uh, lihat dan yang ini yang agak menarik juga kerana saya tak pernah nampak uh, desain ini. Uh, rupanya ini adalah desain bagi tahun 50-an. Okey. 50-an. Uh, dia betul. Ini adalah uh, Korean War. Uh, kalau saya jelaskan pada 19, secara sepintas lalu tentang sejarah Perang Korea. Uh, kita akan ingatkan sebagai Perang Garisan 38 Darjah. Kerana itulah perang yang menjadikan Perang Korea panjang. Kerana... Merebut garisan yang memisahkan Korea Selatan dan Korea Selatan dan Korea Utara Dipanggil garisan 39, 30 degrees uh, Ini salah satu, satu yang menarik untuk saudara simpan Saiznya, saiz hidup untuk uh, peminat vintage di Malaysia Iaitu 22.5 dan panjangnya 29, jatuh kategori L uh, Harganya pun agak murah untuk saya Sebab dibuka dengan satu harga yang murah uh, Selepas ni baru kita akan cerita tentang harga Saya flashkan dulu untuk saudara lihat apakah barangan kemo yang ada tetapi sedihnya, camo fashion tak banyak dibawa. Kebanyakan player menurunkan uh, actual camo uh, daripada uniform uh, vintage heritage untuk saudara collect. Dan macam saya kata tadi, uh, ini yang paling dicari. Uh, saya hampir memakainya tadi tapi saya memilih untuk pakai yang ATM. Kerana tak mahu kelihatan memakai uh, uh, uniform yang terlampau tebal dalam studio yang airconnya... Tinggi daripada 24 darjah Celsius. <laughs> okay, so ini satu yang menarik. Dan ini adalah hoodie uh, jarang. Ini first time lah malam ni bila player bawa. Baru saya tahu bahawa Tiger Strike juga dikeluarkan dalam bentuk hoodie. Uh, berarti saya fikir kalau saudara melihat filem Born of Fog Julai. Saudara akan dapat melihat uh, banyak scene uh, dalam hujan. So saya percaya bahawa. Hudi uh, ini adalah kerana mereka berperang di negara tropika Kerana Vietnam adalah mengalami suhu tropika Berarti ada musim hujan, berarti hudi ini dikeluarkan Tapi ini saya lebih percaya uh, Digunakan uh, dalam uh, World War II uh, Bagi tentera laut, bagi pergerakan kapal-kapal perang besar Yang melalui lautan bering ataupun lautan musim dingin karena di Almost uh, canvas, uh, 100% peratus, uh, canvas So kita akan pergi juga pada beberapa mereka yang meminati kasut-kasut vintage yang memang sangat rare. Lalunya saudara hanya melihat Red Wing saja, uh, tapi hari ini kita dapat melihat uh, bukan Red Wing, uh, bukan uh, Doc Martin, tapi kita ada Puma. Uh, ini satu Puma bagi yang main nak collect. Inilah Puma Waffle. Siapa pernah cerita pada saudara. Uh, sorry, Nike Waffle. Saya pernah cerita pada saudara uh, bagaimana uh, Berman uh, apabila uh, meninggalkan dunia spike dan juga meninggalkan dunia rekaan kasut spike bagi kegunaan uh, atlet uh, pecut dan pelari jarak sederhana uh, beliau telah meninggalkan dunia spike uh, bagi kategori artis lom, uh, atlet lompat tinggi uh, dia mula memikirkan bagaimana untuk menghasilkan kasut bagi kegunaan masa uh, bila saya sebut masa ni adalah untuk kegunaan pasaran terbuka. Kerana selama bertahun-tahun daripada tahun 50-an, dia hanya bekerja di rumah dia untuk menghasilkan tapak spike kerana dia seorang jurulatih sukan. Dia tak pernah ada idea untuk menghasilkan tapak yang bukan bagi kegunaan trek dan balapan. Itu yang dipanggil waffle kerana pada satu pagi dia berfikir bagaimana untuk menjadikan kasutnya dapat digunakan di luar trek. Isi istrinya telah mem memasak waffle untuk hidangan pagi. Bila dia melihat tapak waffle, pertama terus datang idea. Ya, inilah tapak Nike yang akan digunakan bagi produk uh, masa ataupun produk uh, awam ataupun produk publik yang revolution daripada selama berpuluh-puluh tahun uh, selama bertahun-tahun dia mereka bentuk tapak bagi kegunaan atlet otis dan juga rakannya pirright so kalau saudara ingin uh, mengumpul Nike macam saya bagi tahu uh, saudara tidak akan dapat mencapai satu tap heritage Sekiranya saudara tidak memahami bahawa inilah tapak yang memberi ilham di meja makan kepada uh, pil bowman yang akhirnya menjadikan Nike keluar daripada kasut yang bersifat atlet uh, track dan balapan kepada kasut kegunaan masa. Kita juga ada Nike masih lagi tapak wafer. Yang ini tahun berapa mi? 79. Ah uh, ini tahun 79. Okey tahun 79 berarti Nike ditubuhkan tahun 71. Ini adalah model awal kerana ini adalah model 8 tahun selepas Nike ditubuhkan. Ah uh, okey tapak dia ada apa? Uh, ada crack sikit lah untuk collectors lah. Untuk tapaknya ada crack sikit. Pasal barang-barang tahun 79. Ini wafer yang telah pun diubah suai. Ha. Uh, ini saya bagi tahu pada saudara kan. Nike melalui lima kali evolution dalam uh, dia punya apa ni swoosh. Uh, ini adalah swoosh yang masih lagi menggunakan Nike di atas. Okay. Uh, swoosh Nike bermula pada 1988 serentak dengan pelancaran Just Do It. Tidak lagi menggunakan perkataan Nike kerana keyakinan Nike yang luar biasa bahawa dengan hanya sus ni saja orang tahu this is Nike. Okey. Uh, kita juga ada ah uh, ni, rare gila ni. Sebuah sebuah pula sepasang Converse serba hijau. Oh ini dengan getah-getah dia sekali. Uh, size saiz dia agak uh, perempuan, uh, kecil. Saya rasa ini adalah saiz Oh, tak tulis saiz pula. Saya kena tengok kat sini berarti dia betul saiz kecil tapi adalah warna yang baik untuk disimpan. 7.5. Uh, 7.5 made in Vietnam. Uh, kita jarang melihat Nike menurunkan tapak uh, Converse menurunkan tapak hijau sama seperti tapak pada canvasnya. Uh, ini antara yang unik eh. Uh, semua hijau. Uh, so kita ada uh, beberapa lagi barang yang untuk dijual. Uh, termasuk yang saya kata ni Nike ni ah uh, 70s uh, low cut uh, sorry converse low cut banyak sangat saya selalu keliru dah doc martin nike adidas converse uh, size 12 uh, vintage tahun 70-an